Fa inna asdaqal hadis kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Syaral umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah. Wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. وبسند المتصل من الإمام الحافظ قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز بعد أن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فمن يريد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام ومن يريد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء Kazalika yaj'alullahu ar-risa la yu'minun. Sadaqallahu al-'azim. Maka sesiapa yang aku kehendaki, yakni yang Allah kehendaki untuk diberi petunjuk. Tandanya ialah jiwa mereka merasa seronok, merasa gembira dengan Islam. Dan sesiapa yang Allah kehendaki untuk sesatkan mereka, Tandanya jiwa mereka merasa susah Merasa sempit dengan Islam Kepayahan itu seolah-olah mereka mendaki ke langit Yang demikian Allah menjadikan Balasan azab ke atas orang-orang yang tidak beriman kepada Allah Sahabul Fadilah, Tuan-Tuan Guru, Tuan-Tuan Imam, Pengurusi dan seluruh jatuh kuasa surau Pimpinan masyarakat Ibu-ibu, ayah-ayah, bang adik-adik Para tetamu Allah yang dimuliakan Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Sekali lagi kita rafahkan Di atas nikmat Islam dan iman Dan di atas ruang dan peluang yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menjinakkan hati kita sehingga kita masih tetap terus istiqamah untuk berada di rumah Allah untuk duduk dalam majlis ilmu majlis yang sangat memberi makna dan pengertian pada malam ini dan malam-malam yang lain dan sambung lagi pada malam ini masih lagi pada bab yang kedua kitab mazayani ya fi intimail Islam apa erti saya menganut Islam Jadi dah dekat setahun dah saya tak adil. tahun 2014 ni dah tahun 2015 dah ni Para hadirin yang dikasih sekalian Saya mesti meyakini bahawa beramal untuk Islam adalah wajib Itu tajuk pada bab yang kedua Oleh Syekhul Alamah Syekh Fathiyakan Menulis apa arti saya menganut Islam Dan di antara bukti-bukti yang menguatkan bahawa beramal untuk Islam adalah wajib Dan ianya bersifat wajib yakni taklifi yang difardukan bukannya tanggungjawab yang diperintahkan melakukan secara sukarela dapat dilihat secara yakin dari beberapa sudut baik tuan-tuan yang dikasihi sekalian dalam menerima kewajipan perintah Allah manusia yang memang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala untuk dapat menerima akan perintah bermakna mereka adalah orang yang diberikan petunjuk oleh Allah. Dan orang-orang yang telah diberi petunjuk oleh Allah Subhanahu wa taala ialah orang-orang yang telah melepasi kepada beberapa tahap perjalanan sehinggalah melayakkan untuk Allah berikan kepada mereka petunjuk yang disebut hidayatul taufik. Sebab untuk sampai kepada hidayatul taufik ini, kita perlu memahami bahawa proses petunjuk Allah Subhanahu Wa Taala ada beberapa peringkat. Peringkat pertama ialah peringkat yang Allah beri petunjuk ini kepada semua makhluk. Sama ada manusia ataupun binatang itu melalui Rahman Pemurahnya Allah Yang disebut dengan Hidayah wujudan. Ini semua manusia, semua makhluk ada Mereka celik-celik Tahu makan, tahu minum Tahu nak berkahwin Tahu nak beranak pinak Yang ini tuan-tuan sekalian tak perlu diajar Binatang makhluk daripada yang sebesar-besarnya Sampailah yang sekecil-kecilnya Bak makan ni tak payah dia ajar Tahu dia makan Bak minum ni tak payah dia ajar Dia tahu dia minum Bayi yang baru lahir Tahu dia menitik ibunya Jadi semua ni tak perlu dia ajar Sebab Allah telah berikan kepada makhluk semuanya Hidayah, petunjuk Yang disebut sebagai Hidayatul Wujudan Masuk tahap yang kedua Dipanggil Hidayatul Hawashi Iaitulah keupayaan untuk menggunakan panca indera. Tangan untuk memegang, mata untuk melihat, telinga untuk mendengar. Ini ada pada semua makhluk juga. Ada pada semua. Tetapi bila masuk yang ketiga, dia memisahkan antara haiwan dan manusia. Yang dipanggil hidayatul akli. Akal ini hanya ada pada pada manusia tidak ada pada binatang adapun binatang dia berjalan mengikut fitrah yang Allah telah sediakan kepada mereka namun manusia diberikan akal dengan akal inilah manusia diberikan sedikit ruang untuk ikhtiar untuk membuat pilihan-pilihan dalam kehidupan Maka dengan akal yang manusia ada inilah Allah turunkan, Allah berikan kepada manusia tadi dua jalan. Satu jalan jahat, satu jalan baik. Fujuraha wa taqwaha. Dua jalan. Sebab apa? Sebab manusia ada akal. Kalau dia nak gunakan akalnya untuk dekat dengan Allah, dia boleh dekat dengan Allah. Dia boleh mencari Allah. Kalau manusia nak menggunakan akalnya untuk menentang agama Allah, dia boleh menentang agama Allah. Sebab Allah dengan akal ini Allah beri pilihan kepada mereka Jadi ini dipanggil hidayatul akal Yang ini manusia walaupun manusia tapi kalau gila dia tak masuk dalam dia tu. Kalau dia tak waras dia tak masuk Waras ni makna bukan waras Jawa tu Kabari waras bukan yang tu Ni waras ni waras gila Maknanya kalau tak waras ni jawabnya gila Tetapi Pergi kepada tahap yang keempat Yang ini yang kita nak cari Yang dipanggil sebagai hidayah tuddin Hidayah agama Dan hidayah agama ni tentunya Di sana disulis oleh Para ulama Menyebut bahawa hidayah tuddin ni Melalui dua proses penting Pertama Ialah sebagai hidayah tuddilalah Diakses kepada dilalah Dalil-dalil, bukti-bukti, hujah-hujah Dan hujah ni Pertama sekali Al-Manzurah yang kita lihat yang kedua Al-Makru'ah yang kita baca Sebab tu kalau kita cakap soal nak cari petunjuk Tiba-tiba tidak mau belajar Quran Kita cakap pasal petunjuk Tiba-tiba tidak mau dekat dengan Quran Kita cakap soal petunjuk Tapi tak mau memaham Quran Tak payah sembang pasal petunjuk lah Memang tak ada petunjuk Memang tidak ada Memang tidak ada petunjuk Sebab nak sampai kepada Sebab keperluan ataupun pengisian dalam hidayah tu din ini ialah Akses kepada Kepada Quran Akses kepada dalil Kepada hujah Kepada hujah Kita melihat Kebesaran Allah melalui al-manzurah Melalui penglihatan Kita boleh dapatkan Allah dan kebesaran Allah di sana Kalau kita ada akal yang yang baik Sebagaimana Nabi Allah Ibrahim AS Allah lorongkan Menggunakan akal fikirannya untuk mencari kebesaran, kekuatan, kehebatan Allah. Jadi sebab itu dia proses pertama melalui hidayah tu dilalah dipanggil. Kita belajar Quran untuk apa? Untuk proses mendapat petunjuk daripada Allah. Kita memaham Quran untuk apa? Untuk mendapat petunjuk daripada Allah. Tetapi ternyata ada orang yang belajar-belajar-belajar Dia tidak pergi kepada proses yang kedua dipanggil sebagai hidayatul taufik. Yang ini yang kita kendaki iaitu lah penghayatan terhadap ilmu yang yang ada. Yang ini yang Allah nak lihat akhirnya nanti. Yang ini yang anugerah besar yang Allah beri kepada kita ialah setelah melalui satu usaha, satu ikhtiar, satu proses penghayatan terhadap terhadap hidayatul dilalah, penghayatan terhadap Quran penghayatan terhadap ilmu sebab dalam kita tengok kita punya program menyampaikan maklumat-maklumat agama ni cukup banyak dah tak cukup surau, tak cukup masjid, kuliah kuliah pun macam-macam jenis kuliah, macam-macam jenis ustaz macam-macam jenis tajuk, mauduk Ustaz berjubah ada, tak berjubah ada, serban, tak berserban, serban besar, serban kecil, macam-macam, serban belang, batik, macam-macam. Rancangan TV pula, apa yang tak ada? Pagi-pagi buka, tanyalah ustaz. Kemudian anda tanya, kami jawab. PU, pencetus umat, macam-macam. Program dah cukup banyak. Tak cukup orang berselawat. Terjaya berselawat lagi. Punya nak menyampaikan. Program dah cukup banyak Tapi yang kurang apa? Yang kurang ialah penghayatan Ini yang kurang Yang kurang ialah penghayatan Yang ini penghayatan inilah yang menentukan Apa yang disebut sebagai hidayah taufik Ada penghayatan ada hidayah taufik Yang ini yang kita nak cari Inilah yang disebut bahawa Manusia yang merasakan bahawa dia terpanggil untuk memikul satu amal Islam ialah manusia yang telah melalui proses hidayah tu taufik Kalau tidak dia akan beramal Tapi dalam keadaan serba keterpaksaan Tak ada nikmat Sebagaimana ayat yang saya baca disebut di awal tadi Tanda orang yang Allah tak berikan hidayah tu taufik ini Ialah hati dia tak seronok dengan Islam Tak seronok dengan Islam Kadang orang Islam juga Tapi tak seronok dengan tak seronok dengan Islam Tak seronok dengan sembahyang tak seronok dengan hukum, tak seronok tak seronok dengan larangan-larangan Allah, tak seronok dia. Pasal apa? Maknanya Allah kata jiwa mereka belum lagi mendapat sampai kepada hidayatut taufik dipanggil. Petunjuk taufik. Sehinggalah kita mengambil perintah Allah bukan sekadar hati kita gembira, bahkan kita merasakan keperluan untuk terus beramal secara istiqamah terhadap perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala. Saya sebut ni sebab beberapa minggu lepas saya pergi ke Sabah Suruh ceramah di satu kampung Pamaguan nama kampung ni Sandakan Dia kata ustaz kampung ni ada pelik sikit ustaz dia kata Ustaz tolong tegur Beberapa orang, dia 20 orang tak ramai grup dia dia kata saya kata apa sah? 20 orang ni tunggu bulan Ramadan nanti. Setimewa dia bulan Ramadan. Dia akan buat tahlil siang Ramadan. Saya kata baguslah. Daripada tidur siang Ramadan baik tahlil. Tahlil ni maknanya mengilahkan Allah. Ilah Allah maknanya tahlil. Eh, mengilahkan Allah itu tahlil. La ilaha illallah itu tahlil. Baguslah saya kata. Orang tak buat orang tidur baik dia baik kita tahlil. Tak, masalah yang istimewanya itu bukan tahlilnya. Tapi makan lepas tahlil tu. Dia kata. <laughs> Ramadhan, saya kata masih berlaku lagi. Ya, masih berlaku. Dia kata. Ha. Tak ada orang meninggal dia buat lah Dia panggil lah Grup dia 20 orang je tak ramai Saya tanya orang sana Tak tanya orang ramai Kita yang, yang yang makan tu Tak tanya dia ke saya kata Saya tanya, tanya orang masjid Pasal apa dia makan siang Ramadan Kami dah tanya dah Ustaz. Dia jawab sebab imam makan dia kata Hidup kami bukan untuk imam ya. Dah tu tak tanya imam pasal apa dia makan Kami tanya Imam jawab kami dijemput Menghadiri jemputan itu wajib Saya kata saya bagi tahu dia lah Yalah bagi tahu dia Memanglah hadir menghadiri jemputan wajib Tapi hadir saja Baca nanti makannya hul dulu lah Waktu maghrib nanti Oh Imam jawab lain pula Dia kata makanan dah sedia Tak makan membazir Dan membazir itu kawan syaitan Dia kata Ah <laughs> ha, Tengok Ini Kejahilan tapi masa ceramah dia tak datang bapak, -bapak ni Adalah dua tiga orang je yang datang Jadi para hadirin sekalian Ini kita nak melihat bahawa Setiap kewajipan Perintah yang Allah SWT Kita terima dengan gembira Kita terima dengan dengan keseronokan Terima dengan Dengan kegembiraan dengan keseronokan Tanda ini Ialah jiwa orang yang telah ada Hidayah tu taufik pada pada mereka. Itu sebagai kita kata apa benchmark ke apa untuk menilai ada ke tidak ada hidayah tu taufik dalam kehidupan. Kalau kita seronok dengan sembahyang, ada hidayah tu taufik. Ha? Kalau tidak ada, maknanya kena usaha macam mana nak membina kehidupan dengan perintah Allah sehingga kita merasa seronok, nekmat dengan perintah, dengan perintah Allah. Yang pertama wajib dari sudut prinsip mabda beramal atau bekerja untuk menegakkan seluruh ajaran Islam. Pada prinsipnya adalah wajib kerana beramal atau bekerja adalah tanggungjawab yang tidak dipertanggungjawabkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada seluruh manusia. Didahului oleh para nabi dan para rasul. Kemudian ke atas manusia seluruhnya hingga ke hari hingga ke hari kiamat. Ini berdalilkan firman Allah, wal asr. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa salihat wa tawasaw bil haq wa sabr. Demi masa. Sungguhnya manusia itu benar-benar berada di dalam kerugian. Kecuali orang-orang beriman dan mengerjakan amal salih. Dan nasihat menasihati. Supaya mentaati kebenaran dan menasihat menasihati supaya menepati kesabaran. Firman Allah lagi A'udzu billahi minasyaitanir rajim ya ayyuhar ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa illam taf'al fama ballaghta risalata Wahai Rasul sampaikanlah apa yang diturunkan kepadamu dari Tuhanmu dan jika tidak kamu berkerjakan apa yang diperintahkan itu bererti kamu tidak menyampaikan risalahnya Inna al-lazina yaktumuna ma anzal anzalna min al-bayinat wal-huda min ba'di ma bayinna hulinas fil kitab. Ulaika ulaika yal'anuhum Allah wa yal'anuhum la'inun. Sesungguhnya orang-orang yang menyembunyikan apa yang telah kami turunkan berupa keterangan-keterangan yang, yang yang jelas dan petunjuk setelah menerangkan kepada manusia dalam al-kitab. Mereka itu dilaknati Allah dan dilaknati pula oleh semua makhluk yang dapat melaknat. Ini Allah sebut tentang sifat orang-orang, terutama sekali orang-orang Yahudi yang mereka menyembunyikan apa yang diturunkan daripada Allah. Iaitulah terutama sekali tentang sifat-sifat Nabi Muhammad sallallahu ha? alaihi wasallam. Bila ditanya dia buat-buat tak kenal padahal dia kenal Nabi Muhammad ya nahu, kama ya na abnaahum. Mereka kenal Muhammad Nabi Muhammad itu sebagaimana mereka kenal anak-anak mereka sendiri. Itu kenalnya mereka. Sifat Nabi telah disebut dalam dalam kitab-kitab dalam Taurat, dalam Injil, kitab-kitab yang yang sebelum itu. Tapi ternyata orang-orang Yahudi eh, menyembunyikan. Ini jenis orang Yahudi. Dalam sunnah Rasulullah SAW yang mulia terdapat riwayat-riwayat yang mempunyai hubungan secara khusus tentang dakwah kepada kebenaran dan menentang kebatilan. Di antaranya ialah sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa illam yastati' fa bi lisanihi, fa illam yastati' fa bi qalbihi, wa dhalika adhaful iman." Barang siapa di antara kamu melihat kemungkaran, ia hendaklah mengubahnya dengan tangannya. Sekiranya ia tidak mampu mengubah dengan tangan kuasa Maka hendaklah ia mengubah dengan hidahnya Teguran dan nasihat Maka sekiranya ia tidak mampu juga Hendaklah ia mengubah dengan hatinya Yang tidak reda dan benci Dan demikian itu adalah selemah-lemah iman Tidak ada lagi iman selepas tahap itu Walaupun sekadar sebesar biji sawi Para hadirin sekalian Ini beberapa tanggungjawab-tanggungjawab Yang telah disebut oleh Allah Subhanahu SWT Pertama ialah dalam konteks untuk memberikan satu ialah tanggungjawab untuk menyampaikan ajaran Allah Subhanahu Wa Taala kepada orang lain. Tentunya ianya telah didalui oleh nabi-nabi dan rasul-rasul alaihi wassalatu wassalam dan menjadi tanggungjawab kita untuk meneruskan risalah kerja-kerja ini sampailah kepada hari sampailah kita akan dimatikan oleh Allah. Nanti akan ada generasi yang akan meneruskan dan dakwah ini Islam ini tuan-tuan sekalian tidak akan mati. Ha? itu disebut oleh oleh Allah Subhanahu taala. Yuriduna liyutfi'u Allah bi afwahihim wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Mereka menghendaki untuk memadamkan cahaya Allah. Tetapi Allah menghendaki untuk terus menyempurnakan cahayanya walaupun dibenci oleh orang-orang orang-orang kafir. Ha? sampai hari ini siri-siri untuk menghina Nabi SAW berlaku Sampai hari ini Sama ada melalui penulisan Melalui filem, Melalui lakonan dan sebagainya Melalui ucapan-ucapan Dan melalui beberapa tindakan Boleh jadi salah satunya yang kita tengok Mata akhir ini bila nak letakkan Tandingan Ratu Cantik Dunia Di Nigeria Satu-satu negeri Yang pernah terlaksananya undang-undang undang-undang syariat di negeri tersebut di sini nak ha, diletakkan pertandingan dan ini ialah sekurang-kurangnya kita melihat bahawa ianya memberi satu cabaran besar ha padahal banyak lagi negara mereka boleh banyak lagi negara mereka boleh buat dan siri-siri untuk memalukan ha, umat Islam sendiri dengan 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 agamanya sendiri melalui perangai-perangai tangan-tangan jahat sama ada musuh Islam melalui beberapa kerat orang-orang Islam sendiri. Ha? Dua tiga hari ini bising pasal ada orang perempuan di di Muslimat dipeluk oleh K-pop umpamanya kan, ditayang Ini ialah bukannya satu sebenarnya soalnya bukan sekadar K-pop banyak dah kerja-kerja dan Nabi sendiri sebenarnya pernah sebut. Bahawa amalan-amalan hidup jahiliah ni sebenarnya akan ada usaha saja untuk menghidupkan. Sebab itu amalan-amalan buruk ini Nabi pernah sebut dalam hujung uh, khutbah baginda dalam Hajjatul wida ataupun hajatul Wada. Nabi kata innakullasyai'i in min amril jahiliyah tahta qadamayi mawduan. Sesungguhnya amalan hidup jahiliah ini kata Nabi yang buruk ni telah aku pijak-pijak dah. Telah aku letak di bawah tapak kakiku dah tak payahlah lagi di dibangunkan. Tapi malangnya dalam keadaan beberapa negara di Eropah yang mula untuk yang mula untuk melihat Islam sebagai agama mereka kembali setelah daripada mereka boleh jadi selama ni terperangkap dengan uh, usaha mereka sendiri atas nama human right kebebasan hak asasi manusia yang banyak merosakkan kehidupan keluarga mereka kita pula hari ini mula pula mengimport budaya-budaya, budaya-budaya yang buruk-buruk. Padahal budaya itu telah merosakkan mereka dan mereka hari ini mencari jalan yang jalan yang terbaik untuk kembali. Sebab itu orang kata di Eropah walaupun umat Islam tidak ramai tapi ruhnya ada. Ha? Tapi di Timur ramai umat Islam tapi ruhnya tak berapa, tak berapa ada. Orang Eropah tak gaduh nak pegang Anjing sentuh anjing beramai-ramai Orang kita orang Islam sibuk nak sentuh Sebab tu dalam Sidang dun baru-baru ni Saya ambil peluang untuk menyebut Persoalan berkaitan dengan arak Sebab saya nak supaya bukan sekadar orang Islam Tetapi orang bukan Islam juga kena faham Begitu juga tentang kanun jenayah syariah Mereka kena faham Paling kurang mereka kena faham kanun jenayah syariah itu melalui kitab mereka sendiri. Walaupun tidak daripada mulut orang Islam. Faham daripada kitab mereka sendiri. Begitu juga tentang pengharaman arak. Tak apalah kalau dia tak nak dengar daripada daripada mulut orang Islam. Tapi dia kena dengar daripada kitab mereka sendiri. Sebab tu saya sebut pengharaman arak ni bukan sahaja dalam Quran. Dalam Bible ada empat surah yang mengharamkan daripada minum daripada minum arak. Saya sebut nama surah, saya sebut nama ayat ke berapa. Jadi seorang Kristian yang baik, tentunya dia tidak akan minum arak. Sebagaimana kita kata, pengharaman arak dalam Quran. Orang Islam yang baik ialah tentunya orang Islam yang tidak minum arak. Jadi kalau dia minum arak, tidak boleh letak atas premis agama dia. Ha, tidak boleh letak atas premis agama dia. Tetapi atas muntah dagah dia punya Dia punya nafsu serakah dia sahaja Begitu juga hal-hal yang lain Soal potong tangan dalam Bible ada Soal pengharaman judi ada Soal riba ada Jadi Kalau dia seorang Kristian yang baik Tentunya mereka boleh menerima Saya kata kanun jenayah syariah Sebab apa? Sebab dalam kitab mereka sendiri ada ada menyebut. Sebab itu kalau dia menentang hudud ke, dia menentang kanun jenayah syariah ke, dia tak boleh premis, tak boleh menentang atas premis agama bukan Islam bukan. Sehingga dia boleh tunjukkan kepada kita mana agama bukan Islam yang daripada kitab mana yang menentang tentang tentang pelaksanaan ini. Ha, jadi ini dan saya kata kalau tak setuju boleh bangunlah, boleh boleh beritahu saya. Ah ha, daripada kitab dia mana yang saya sebut ni yang tak betul. Okay. Sebab hudud pun bukan saja dalam Quran, dalam Bible pun ada di ada disebut. Ha, cuma boleh jadi kesimpulannya bagi saya orang Kristian ni kadang-kadang dia cakap bukan mai hebat dia punya agama Kristian dia sendiri itu sebenarnya tak tahu berkaitan dengan dengan Bible. Malangnya dalam keadaan dia tak tahu sebahagian orang Islam pun tak berapa tahu juga tentang tentang Quran. Itu masalah. Ha, jadi ini yang yang perlu kita perlu kita hayati bahawa tugas tanggungjawab untuk menyampaikan risalah bukan sahaja kepada nabi-nabi dan rasul-rasul tetapi mereka telah selesai menyampaikan semua itu dan tugas itu sekarang ini menjadi kewajipan kepada kita hukumnya adalah wajib maknanya pada tahap pertama kita semua ini mesti menjadi da'i dalam ruang yang sekecil-kecilnya kalau di rumah, dalam rumah tangga kita kepada anak kita. Paling tidak dai kepada diri sendiri. Itu mesti menjadi menjadi dai. Ini satu perintah, satu tanggungjawab. sehingga Allah peringatkan kita supaya kita jangan berada dalam kerugian. Dan orang yang tidak rugi itu kata Allah ialah mereka yang boleh berpesan. Berpesan dengan kebaikan, berpesan dengan dengan kesabaran, berpesan dengan kebenaran. Ini mau tidak mau mesti kita lakukan dalam ruang dalam tanggungjawab dalam kelompok yang kita yang kita ada. Sebab semua ni nanti akan ditanya tentang tanggungjawab ini. sampai sahaja di alam Barzah dia dah mula dah proses untuk menilai tentang tanggungjawab kita sebagai seorang seorang dai akan akan bermula. Dan tentunya pada tahap pertama yang paling besar ialah soal salimatul akidah. Ialah tentang kebenaran ataupun berpegang kepada kebenaran akidah itu sendiri. Kadang setengah orang Melayu pun dia tak ambil kisah sangat tentang akidah. Tak apalah kalau tak tahu nama pun akidah ahli sunnah wal jamaah. Paling kurang dia punya pengisian tu betul. Itulah akidah yang dia bawa. Sebab orang Melayu ni pun bukan tahu sangat kadang-kadang ahli sunnah wal jamaah. Yang dia tahu bulan 12 dia bersunat. Itu rukun Melayu. Lepas bersunat nanti berkahwin, berkahwin beranak pinak. Makan minum Itu dah cukup dah rukun Melayu Sunat, kahwin Beranak, makan minum Itu bukan ahli sunnah wal jamaah Itu nama dia ahli sunat wal jamaah nama dia. Ha, Itu orang Melayu kira itu saja kan? ha? Tapi yang paling penting ialah Persoalan akidah Ini yang mesti kita nak pastikan yang kita terima ini adalah yang datang daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Macam mana proses kita nak menyampaikan kepada anak kita? Macam mana proses nak menyampaikan kepada istri kita? Pada keluarga kita? Ini menjadi tanggungjawab kepada kita. Ini satu kerja yang Allah letakkan sebagai satu kewajipan. Wajib untuk kita pastikan anak kita, istri kita, keluarga kita berada pada tahap akidah yang pada tahap akidah yang betul. Semakkan demi semakkan Muhasabah demi muhasabah Perlu sentiasa di, dilaksanakan Sebab kita bimbang Bimbangnya lagi kerana Nabi pernah sebut Wa may ya'ish minkum ba'di fasayara ikhtilafan katsira Siapa yang hidup lepasku nanti Nabi kata dia akan melihat perpecahan akidah yang terlalu banyak Perpecahan akidah terlalu banyak Untungnya ada ulama-ulama kita yang menyusun asy Abu Hasan Ali Al-Ash'ari ataupun kemudian dikatakan sebagai pengikutnya sebagai Asy'ariah as menulis tentang bagaimana proses akidah daripada nabi yang diturunkan kepada para sahabat. Yang sehingga nabi sebut "Alaikum bisunnati wasunatal khulafa'ir rasyidin al-mahdiyyin." Jalan paling selamat ialah kamu ikut sunnahku dan sunnah ataupun petunjuk ataupun akidah yang dibawa oleh para sahabatku yang diberi petunjuk oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu kewajipan. Dan Allah sendiri meletakkan kasih sayang Allah itu ada taklik dia. Taklik dia sejauh mana kita boleh ikut sunnah, ikut akidah Nabi Muhammad. Itulah cara nak dapat kasih sayang Allah. Tapi kalau tak ikut cara Nabi Muhammad, jangan mimpi nak dapat kasih sayang Allah. Kul in kuntum tuhibbun Allah fattabi'uni kata Allah katakanlah wahai Muhammad kepada umat kamu wahai umatku sekalian kalau kamu nak mendapat kasih Allah ikutlah jalanku fattabiuni ikutlah sunnahku ikutlah akidahku kalau tak ikut akidah nabi sunnah nabi jangan fikir nak mendapat kasih sayang Allah jadi kasih sayang ni Allah ni ada taklik dia taklik dia sejauh mana kita sayang kepada kita mengikut jalan nabi itulah syarat Allah nak beri kasih sayang kepada kepada kita. Jadi meraih kasih sayang ni kita dah pernah sebut dah. Syarat nak masuk syurga satu je, kasih sayang Allah. Yang ada kasih sayang adalah syurga. Ha? Baik, jadi para hadirin sekalian, ini uh, saya sebab sebut Eropah tadi sebab baru ni saya pergi ke Cardiff nak pergi ke Nottingham tu naik kereta api sementara tunggu kereta api sampai duduk tengok-tengok dekat kaunter saya tengok handphone banyak longgok dekat kaunter saya tanya jual ke dak dia kata ini handphone orang yang tertinggal dalam kereta api dia kata bila kereta api dah sampai handphone tertinggal dia kata dia akan kutip dia letak di satu kaunter jadi tuan punya call. handphone tu bila-bila boleh datang boleh dapatkan balik hanya bagi tahu berapa nombor dia akan cas kan dia akan call kalau betul bagilah ah mana ada buktilah ataupun dia boleh bawa surat dan sebagainya dia just kata tak hilang ke? Dalam kereta api. Tak ada biasanya tak hilang dia kata. Tempat cik macam mana? Biasanya hilang saya kata. <laughs> ha, tengok. Maknanya roh tu ada. Sifat amanah. Ha? Dia mengenal. Sebab itu betul lah tuan-tuan sekalian. Kenapa Nabi dipanggil Al-Amin pada peringkat awal? Orang akan tertarik dengan Islam ni kerana amanah. Kerana amanah. Kerana amanah. Amanah ni yang paling penting. Sebab tu orang belum kenal Kadang-kadang belum mengenal Allah Tapi boleh mengenal satu agama itu baiknya Ialah sifat amanah yang dibawa Dan proses Al-Amin ini Memudahkan dakwah Nabi kepada Kepada orang Arab ketiga itu Yang orang Arab sendiri Sama-sama dia sendiri tak boleh amanah Abu Jahal tahu Abu Lahab ni kaki rasuah dia tahu Tapi dah geng sama-sama geng nak buat macam mana Bagaimana Abu Lahab pun kenal Abu Jahal ni memang kaki penipu, kaki kencing lah. Dia tahu Kan Ha, dia tahu jadi amanah kalau amanah ni ada tuan-tuan semua -tuan, masya-Allah diumumkan banjir untuk bantuan banjir 500 juta kalau amanah betul tuan-tuan kalau sampai 500 juta cantiklah tuan-tuan semua -tuan. tapi takut-takut 100 juta 400 lagi mentadarah dia itu yang kita bimbang kita bimbang bukan betul dah kalau betul sampai 500 juta ini banyaklah bukan sedikit banyak 500 juta besyarat sampailah amanah tu kena kena ada Baik tuan-tuan sekalian ha, Jadi sebab itu kenapa Allah ha, Nabi tu sendiri dipilih Dipanggil sebagai Al-Amin Belum lagi jadi Rasul Maknanya Sebab itu orang bangsa lain Kadang orang agama lain melihat Islam tu pada satu juzuk Amanah dia ha, Tapi kadang dia yang mengamalkan ha, Amanah tu sebab tu saya kata kalau, Dia tanya saya kalau kau tempat encik, macam mana Biasa hilang saya kata Payahlah cari Eh, handphone bila tertinggal yang tak hilang payah. He Kalau dia boleh jumpa handphone kemudian dibagi kepada tu, suruh umumkan dia tertinggal handphone, ah ini orang yang ada sifat amanah. Payah nak cari. He he baik. Sabda baginda lagi, Ya Yohannas innallaha yaqulu lakum muru bil ma'ruf wanhau anil munkar qabla an tadauni tadaunani fala fala astajibu wa tasaluni fala utikum wa Watan wa tan tansiruni fala ansurukum wahai manusia sesungguhnya Allah berfirman kepadamu suruhlah yakni manusia berbuat ma'ruf dan cegahlah mereka dari bekerja dari kerja-kerja mungkar sebelum tiba Suatu waktu di mana kamu mencinta, kamu meminta lalu aku tidak lagi menerima. Dan kamu memohon pertolongan lalu aku tidak menolong kamu lagi. Ini hadis ini namanya adalah hadis kursi. Nabi menyampaikan akan, akan firman Allah akan perkataan Allah yaitu lah Selagi mana, bekerjalah selagi mana Allah masih memberikan kasih sayang Sehinggalah nanti Allah kata Ada orang yang uh, sudah Sampai kepada satu masa Allah sudah tidak menerima lagi kerja-kerja Kerja-kerja mereka Itulah apabila mereka tidak lagi bekerja Untuk menyuruh orang melakukan kebaikan Dan menegah daripada melakukan kemungkaran Kerja nak suruh baik ni kadang tak susah Tapi nak cegah mungkar ni kadang Ni yang cabaran ya cabaran yang besar menegah daripada berlakunya kemungkaran sebab hadis yang pertama tadi dengan hadis kedua ni dia ada kaitan dalam soal kuasa memerintah dengan soal pelaksanaan undang-undang yang berjalan dengan kekuasaan dengan dengan sebuah kerajaan yang melaksanakan undang-undang untuk mengharamkan paling tidak tahap yang kedua dia mesti berlaku yang dipanggil Uh, yang dipanggil uh, zara'i ataupun uh, maqasid syariah uh, walaupun kita kata undang-undang Islam itu tidak berjalan, belum berjalan maka maqasid syariah yang lain perlu berjalan uh, menyuruh kepada yang baik dan menegah daripada melakukan kemungkaran, kerja-kerja ini perlu berterusan sama ada melalui perkataan ataupun melalui melalui apa-apa sahaja yang boleh memak memaklumkan eh, tentang pencegahan terhadap sebarang bentuk kemungkaran. Itu daripada dua hadis yang yang pertama tadi. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam ummati tahabu an taqula lidzalimi ya zalim faqad minha. Apabila engkau melihat umatku takut untuk berkata kepada orang yang berbuat zalim, wahai penzalim Maka sesungguhnya itulah telah mengucap selamat tinggal baginya Jadi Ini Nabi sendiri sebut Kalau sampai tahap Kita tak nak apa ni tak maknanya orang yang zalim itu tiba-tiba tidak diiktiraf sebagai zalim ataupun kita merasa takut untuk menyebut bahawa dia itu melakukan satu kezaliman. Nabi kata yang ini tuan-tuan sekalian boleh jalanlah. Ah boleh jalanlah selamat lah. Tak ada apa lagi lah. Ha, tapi kita perlu melihat bahawa soal zalim itu bukan kita melihat dalam teropong kita kepada orang saja bukan sebab kalimah zalim itu ialah dia bermula dengan melakukan dosa itu zalim. Maknanya sebab itu bila kita melakukan dosa kita telah menzalimi diri kita sendiri. Jadi bila kita menzalimi diri kita sendiri, ketika itu kita tak mengaku yang kita zalim. Nabi kata selamat jalan lah. Kadang bangga pula dengan kejahatan yang dilakukan Baik tu Nabi Adam AS mengajar doa Rabbana zolamna anfusana wa ilam lana wa tarhamna lanaku nanna minal khasirin Walaupun dikatakan kesalahannya ialah hanya Menghampiri pohon larangan 40 tahun Tak berhenti daripada menyebut doa ini Setiap saat menyebut Rabbana zalamna anfusana wa ilam lana Wa tarhamna lanaku nanna minal khasirin itu nisbah Nabi Adam dan Nabi-Nabi yang terdahulu Umat Nabi Muhammad ini Allah beri sangat ringkahnya Sangat mudah Untuk sampai kepada proses keampunan Allah Bila-bila Allah boleh ampunkan Bagi mereka-mereka yang sentiasa mohon ampun kepada kepada Allah Dia tidak memerlukan kepada masa yang yang lama Yang penting kita telah menepati kepada syarat untuk istighfar Untuk mohon ampun kepada Allah ha, Apa ha, apatah lagi bagi umat Nabi-Nabi yang dahulu Waktu sehat-sehat Allah dah tutup dah pintu taubat dah. Ketika itu bila dah tutup tu maknanya bagi Allah Selamat jalan lah Tak ada lagi dah Tak pandang lah ha, Tapi umat Nabi Muhammad dah, Selagi tak mati Selagi itu Allah tak tutup pintu taubat Sebagaimana Jibril kata kepada Nabi Muhammad, lam yughliq babut taubah hatta yughariru tidak ditutup pintu taubat kepada umat Nabi Muhammad selagi nyawa belum sampai di ghargharah. Ha di tenggorok ghargharah Halkum Ha kan orang laki, kan dia ada tu pentingnya kita kenal ghargharah tu mana kita ada dia punya tenggorok apa namakan? Halkum Ha itu nama ghargharah. Ha lelaki semua ada tuan-tuan eh kalau tuan-tuan tak ada boleh pindah belakang sana. <laughs> Itu untuk maknanya bagi umat Nabi Muhammad Itu keistimewaan Kita menjadi umat Menjadi umat Nabi Muhammad Jadi Allah beri tempoh lagi Allah bagi tempoh Sampai kamu tak mati Masih ada lagi peluang Peluang Ha? Walaupun kita proses mencabut berlaku Masih lagi ada Ruang dan peluang untuk bertaubat Dan siapa-siapa yang istighfar Allah kata ma kana Allah yazlimhum walakin kanu anfusahum yazlimun Allah takkan mengazab orang yang sedang dalam keadaan istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Okey, jadi itu kemudian yang kedua ialah wajib dari sudut hukum Beramal untuk Islam adalah wajib dilihat dari sudut hukum kerana tidak berjalannya syariat Allah di atas muka bumi dan penguasaan sistem dan undang-undang ciptaan manusia ke atas masyarakat manusia hari ini mewajibkan umat Islam bekerja untuk menegakkan masyarakat Islam dan mengembalikan cara hidup Islam. Baik, jadi sudah tentulah apabila ianya tidak menjadi satu kewajipan maka syariat itu nanti akan terhenti. Soalnya tuan-tuan sekalian, bukan soal kita kata takkan bila dah Allah kata uh, dah Allah kata bahawa Allah akan tetap uh, menyempurnakan cahayanya takkan ketika itu syariat berhenti persoalannya bukan soal syariat persoalannya ialah kita itu sendiri kalau kita sendiri tak boleh dah nak membawa syariat ini Allah akan cari orang lain yang boleh bawa syariat Allah boleh beri petunjuk kepada orang lain untuk memikul syariat ini. Maka pada ketika itu soalnya, di mana kita yang sepatutnya melaksanakan tugas untuk membawa membawa syariat ini. Itu soalnya. Allah boleh pilih daripada bangsa lain, daripada kaum lain, daripada orang lain untuk terus membawa untuk terus membawa risalah ini. tetapi amat rugilah dan beruntunglah mereka yang boleh bawa risalah ini. Maka sebab itu dia menjadi satu hukum wajib secara hukum kepada semua daripada kita untuk membawa syariat ini syariat Allah ini untuk sampai kepada sampai kepada orang lain. Umat Islam juga wajib bekerja supaya manusia tunduk mengabdikan diri kepada Allah di dalam iktiqat keyakinan, akhlak dan sistem hidup mereka berdasarkan dalil dari Al-Quran yang menyebut فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُكَ فِي مَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ ثُمَّ لَا يَجِدُوا فِي أَنفُسِهِمْ حَرَجًا مِمَّا قَضَيْتَ وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا Maka demi Tuhanmu mereka pada hakikatnya mereka belum lagi beriman sehinggalah mereka menjadikan kamu hakim terhadap perkara yang mereka perselisihkan. Kemudian mereka tidak merasa dalam hati mereka suatu keberatan terhadap keputusannya yang kamu berikan dan mereka menerima dengan sepenuhnya. Ini kesanggupan untuk memikul tanggungjawab perintah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Jadi itu dalil yang yang pertama. Kemudian firman Allah lagi wa ma <ậpmat> khthalaftum fihi min shay'in <puppy> fahukmuhu ila Allah zalikumullah rabbi alaihi tawakkaltu wa ilayhi unib. Dan tentang sesuatu apapun yang kamu berselisih, maka keputusannya terserah kepada Allah yang mempunyai sifat-sifat demikian. Itulah Allah Tuhanku, kepadanyalah aku bertawakal dan kepadanyalah aku kembali. Begitu juga firman Allah, "Waman lam yahkum bima anzalallahu Allah faulaika humul kafirun." Dan sesungguhnya dan barang siapa yang tidak menghukum dengan apa yang diturunkan oleh Allah, maka mereka itulah orang-orang yang kafir. Dia ada tiga ayat ni tapi hujungnya berbeza. Kafirun, zalimun, fasiqun. Ini dulu saya sebelum saya turun isko lagi tu turun ke diturunkan gitulah lebih kuat. Saya sebab boleh jadi saya dekat dengan tuanku. Tuanku pergi sembahyang Jumaat. Biasanya Tan Sri Alit bila tak datang saya duduk sebelah dia. Ketika Johor cuti hari Jumaat, saya sembah maklum. Tuanku Johor cuti hari Jumaat. Tuanku kata baguslah. Tapi kita tak boleh lagi. Dia kata. Tunggu Putrajaya baru kita boleh. Ah ha, tak apalah. Bila Brunei laksanakan hudud saya pun sembah maklum. Tuanku Brunei dah laksanakan hudud Tuanku. Ah ha, baguslah kata. Tapi kita jangan terburu-buru dulu. Kita kena bagi faham dulu pada orang. Ha, jadi poin tu bagusnya sebab itu saya kali kedua bila jumpa Tuanku di istana dia kata dia tanya saya. Macam mana Nabi? Dah buat kerja untuk bagi faham Masyarakat ha, on the way Tuanku, on the way. Jadi saya pun bincang kawan-kawan macam -kawan, mana cara. Jadi Alhamdulillah kita buat Masukkan program dalam program Multaqah Sultan Sarafuddin Jadi dan seminar Kanun Jinayah Syariah Sekali harum Jadi Alhamdulillah pejabat mufti yang uh, Jadi host uh, program ini Walaupun saya ketika itu Dah tak jadi iskul tapi program ini Terus berjalan Dan saya sangat gembira, sangat seronok bila tuanku boleh duduk Dengar satu jam sepuluh minit Dalam buku program itu sepuluh minitnya Ucapan mufti Brunei tapi sebenarnya yang dia bagi sejam sepuluh minit Jadi sejam tu mungkin tak berapa ditunjuk dalam program tu Dia sejam sepuluh minit ha? Tuanku dengar Dan antara ayat-ayat ni lah yang dibaca oleh Mufti Brunei Wa man lam yahkum bima anzalallah faulaika humul kafirun Sebab tu dia kata Kalau sesiapa pemimpin Orang yang ada kekuasaan mati dalam keadaan tak ada niat dia Tak ada niat nak melaksanakan undang-undang Islam dia akan mati dalam keadaan dia Menanggung tiga dosa bertenggak Pertama Dosa kafir Yang kedua dosa zalim Yang ketiga dosa fasik Daripada ayat ni Tak ada niat Tak ada niat Bermula dengan tak ada niat Tak ada niat langsung nak melaksanakan Undang-undang Islam Dia akan mati dalam keadaan menanggung tiga dosa bertingkat Ternyata dia kata Brunei yang telah pun ditadbir oleh 29 sultan, raja-raja. Ternyata raja yang baik, yang disanjung, ialah yang disangat tegas kepada rakyat, sangat takut kepada Allah. Ada raja yang melaksanakan undang-undang Islam, ada raja yang tak nak. Ternyata raja yang ada, hari ini kehendaknya sangat kuat untuk melaksanakan undang-undang Islam. Ha, Jadi, sekurang-kurangnya Alhamdulillah. Saya bila ketua agama Selangor boleh dengar bab itu, saya rasa dah lepas sedikit saya punya, saya punya tanggungjawab. Kita nak cakap sendiri payah kadang-kadang. Bila mufti Brunei boleh tolong cakap. Ah itu sekurang-kurangnya boleh jadi satu ruang peluang untuk rakyat memaham tentang ah, tak apalah yang penting orang Islam dulu kena faham. Orang bukan Islam tu memang bangsa dia dah nak lawan, kan? sebab dia tak faham. Batu kadang-kadang dia kata apa? Hudud ni tak boleh dilaksanakan sebab orang Islam ha? Ada yang menentang ha, Jadi dia berpremis kepada orang Islam yang menentangnya pula ha. Bila wartawan tanya saya Macam Kelantan Macam mana kalau ada orang Islam yang menentang Saya kata kalau Kelantan laksanakan boleh terus laksanakan Sebab Walaupun ada orang Islam yang menentang Tapi ada juga orang bukan Islam yang, men yang menyokong untuk laksanakan Melaksanakan hudud ini. ha, Jadi bagilah kebebasannya Untuk laksanakan jadi sekurang kuang dalam konteks kita ini kita beri kefahaman kepada kepada masyarakat ha? dan bermula dengan bermula dengan niat dulu ha? itu mesti ada dalam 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 diri kita apabila menegakkan masyarakat Islam dan melaksanakan hukum-hukum yang diturunkan oleh Allah itu hukumnya wajib maka kerja-kerja yang membawa kepada kewujudan masyarakat Islam dan terlaksananya hukum Allah turut menjadi wajib berdasarkan kepada hukum syar kaidah syarak ma la yatimul wajib illa bihi fahuwal wajib sesuatu perkara yang tidak dapat disempurnakan suatu yang wajib melainkan dengannya maka ia menjadi wajib ha. dia macam wuduk lah tuan-tuan sekalian wuduk ni hukum asalnya sunat ya. wuduk kan wuduk saja dia wuduk tapi sebab bila wuduk ni dikait dengan sembahyang wajib sembahyang zuhur sembahyang wajib maka hukum wuduk tu menjadi wajib atas dasar kaedah fiqhiyah mala yatimul wajib illa bihi fa wajib tak sempurna sesuatu yang wajib melainkan dengan perkara yang boleh membawa kesempurnaan maka perkara itu pada wajib maka perkara itu menjadi wajib nak semayang zuhur tanpa wudu tak boleh jadi wudu yang sunat tadi bila nak menyempurnakan yang wajib yang sunat tadi hukumnya menjadi menjadi wajib begitu juga Menegakkan Islam hukumnya wajib. Apa sahaja jalan untuk terlaksananya undang-undang Islam hukumnya menjadi wajib. Ha, ni. Hukumnya menjadi wajib. Ha, sama apa sahaja jalan, ha, apa sahaja dalam konteks urus takbir, dalam konteks uh, memilih, dalam konteks mengundi, dalam konteks apa semua ni hukum menjadi menjadi wajib atas dasar malayatimu wajib illa bihi fahuwal wajib Uh, tetapi uh, ini dalam konteks pelaksanaan undang-undang, undang-undang Islam. Baik. Sebahagian besar dari negara-negara umat Islam, kalaupun tidak dapat dikatakan seluruhnya diperintah oleh sistem-sistem ciptaan manusia, yang merupakan campur aduk dari sistem undang-undang Rumani, Yunani, Perancis dan lain-lainnya. Demikian juga sistem ekonomi yang menguasai negara-negara tersebut adalah sistem ekonomi kapitalisme dan sosialisme. Inilah sebab yang menuntut umat Islam menyusun gerak kerja untuk meruntuhkan sistem jahiliah dalam bentuk seperti ini dan kewajipan mengembalikan kehidupan Islam adalah menjadi fardu ain ke atas setiap muslim sehingga kepimpinan dan kekuasaan kembali ke pangkuan Islam. Wallahu a'lam. Jadi insya-Allah kita akan sambung lagi dalam Uh, kuliah kita yang akan datang insyaallah kalau tak ada apa-apa lah dan uh, <coughs> saya ada bawa uh, kalender tuan-tuan sekalian ni kalender sekolah ya. jadi tuan-tuan boleh ambil di kalender tu nak bagi percuma ya bagilah mana tuan-tuan boleh ambil ya. sebab ada gambar saya tu tapi bukan saya nak tunjuk gambar saya tu di bawah gambar saya tu ada nombor akaun bank. Ah itu saya nak tunjuk nombor akaun tu. Tuan-tuan nak buat apa nombor akaun tu? Pulanglah nak hafal saja-saja je saja ke atau apa. boleh. Dan insya-Allah tahun ni saya pun akan mula buat pondok pengajian untuk uh, warga emas ataupun orang dewasa, orang tua, Atau orang perempuan. Huh? Saya akan mulakan dah ada sikit dana. Mungkin dalam sekitar 40 orang Boleh, boleh Satu-satu masa Sebab orang wakaf tanah dalam Tak banyak lah, setengah hekar Tanah tu pula dekat kubur pula Jadi eloklah letak orang tua-tua Bukan makna yang muda tak mati dah Jadi saya akan mulakan tahun ini InsyaAllah Buat pondok untuk Untuk Orang tua Biasa yang tekun munduk ni orang perempuan ni Orang lelaki ni ke warung pagi-pagi Payah nak munduk dia orang <guluh> perempuan. Tapi yang sihat eh? InsyaAllah mungkin dalam tempoh 6 bulan ni Kalau boleh siap eh? Tapi yang sihat lah Yang, pakai pampers, pakai pempes ni Bukan rumah kebajikan eh? Untuk punduk untuk orang tua Jadi boleh jadi mak dia duduk seorang rumah Main dengan kucing Main dengan lebih baik pergi munduk Ngaji, pagi-pagi kuliah subuh Lepas itu, semayang doha, kuliah doha Dia buka kitab, kita panggil Ustaz-Ustaz kampung Kiai-kiai kampung, ramai lagi insyaAllah Boleh InsyaAllah saya buat di kampung Batu Dua Tebuk Pulai insyaAllah Tak jauh daripada rumah saya lah. Wallahualam Jadi sekadar itu mohon keampunan kepada Allah Dan kemaafan kepada tuan-tuan sekalian أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد اللهم أنت عليم اللهم أنت عارف اللهم أنت فاتح لنا فتوح العارفين ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق أنت خير الفاتحين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته